Hi, it's me, Mok Chun. Welcome to Mok Chun Food Tech. Ha, walaupun Mok Chun duduk kat Kok Diang, tapi otak Mok Chun dah mencapai ke Revolusi Industri 4.0. Hebat dah. Lah ni, Mok Chun nak bawa semua usahawan-usahawan IKS ke Revolusi Industri 4.0. Hampa tak payah dah nak pening-pening kepala. Hampa hanya perlu meniaga aja. Selebihnya, Mok Chun akan sediakan untuk hampa training supaya hampa boleh menjadi usahawan digital berilmu certified by Mok Chun Business School dan MMU. Peralatan canggih, peralatan yang mengikut syarat halal qaybah, lengkap dengan business plan, SOP, working capital, business management template yang mana akan upgrade capacity pengeluaran produk hampa. Ah, bila dah complete semua ni, hampa tak payah nak tunggu apa dah. Kita masuk pasaran antarabangsa. Tunggu apa lagi? Jomlah join gang Mok Chun. Rural Industry 4.0 to Global.